Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya kini berlintas secara langsung di kampung Timah Bukit Beruntung bagi melaporkan anda perkembangan mengenai kejadian lemas membabitkan 7 kanak-kanak. Dan saya difahamkan mayat ke-6 sudah ditemui pagi tadi dan terakhir ditemui tengah hari pukul 1 tengah hari tadi. Dan untuk menceritakan lebih lanjut mengenai operasi menyelamat ini, di sebelah kiri saya adalah Tuan, boleh ceritakan sedikit lah Tuan. Okey, Assalamualaikum dan salam sejahtera. Pada hari ini, hari ketiga, operasi mencari dan menyelamat mangsa hanyut harus deras seramai 7 orang. Untuk hari ini tindakan operasi kita, kita telah pada awal pagi kita telah pecahkan kepada 5 grup dan terbagi kepada 3 sektor, iaitu di starting point, sektor yang pertama, starting point yang dipercayai mangsa terjatuh, dan sektor yang kedua iaitu daripada jabatan mangsa diselamatkan seorang mangsa hingga ke jabatan yang kedua, dan yang ketiga iaitu di sekitar Sungai Selangor lah, di sekitar muara. Alhamdulillah, pada tepat jam 10.20 pasukan penyelamat Balai Bomba dan Kuala Kubu Baru di kawasan Sungai Selangor telah menjumpai satu mangsa lah, iaitu mangsa yang ke-6, Muhammad Ikwan, dan selamat diserahkan kepada pihak polis dan terus ke Hospital Kuala Kubu. Tepat pada jam 1.3.15 mangsa terakhir iaitu Muhammad Aiman telah dijumpai lebih kurang 8 km daripada muara Sungai Selangor, di mana tempat staging area untuk bot kita. And then 1.3.35 kita berjaya membawa naik mangsa dengan selamat, dan abangnya telah membuat pengecaman bahawa itu adalah adik beliau. Kemudian pasukan penyelamat menyerahkan kepada pihak polis untuk dihantar ke Hospital Kuala Kubu untuk tindakan lanjut. Dan untuk makluman juga, di antara cabaran ataupun halangan semasa operasi selama 3 hari, keadaan yang paling utama iaitu keadaan cuaca di sini lah. So cuaca di sini yang tidak menentu, di siang hari agak panas dan petang hujan, ia akan menyebabkan paras air akan naik. Secara tidak langsung, dia akan membahayakan pasukan penyelamat untuk mencari dan menyelamat. Okay, Tuan, mungkin ada sedikit pengalaman cabaran dalam operasi menyelamat kali ini. Okey, untuk cabaran dan halangan iaitu dari segi struktur sungai lah. Di sini kalau kita boleh lihat kawasan sungai yang agak berliku dan arusnya agak deras, dan ia agak sukar untuk pasukan penyelamat untuk mencari dan menyelamat. Tuan, mungkin daripada awal pembabitan pihak bomba sendiri untuk mencari penyelamat, mungkin ada teknik-teknik apa aplikasi yang digunakan? Okey, untuk peringkat awal kita telah menjalankan search and rescue, surface searching, dan kemudian kita terus menggunakan teknik water searching dan menggunakan kita punya unit K9, unit scuba dan juga bot penyelamat lah. Penyelamat, untuk makluman juga, kita telah menggunakan aset apa yang ada, aset kita, dan dibantu juga dengan APM lah, aset beliau, sebanyak 5 buah bot lah untuk membantu selama mencari dan menyelamat di sekitar Sungai Selangor. Okay, Tuan, mungkin sekarang dah mula cuti sekolah, mungkin ada pesanan kepada ibu bapa. Okey, pesanan pesanan kepada ibu bapa, awasilah anak-anak di waktu cuti sekolah, dan cuaca yang tidak menentu, aktiviti riadah ni kita kena pantaulah anak-anak kita supaya kemalangan ataupun insiden seperti ini tidak akan berlaku. Okey, sekian saja laporan saya, Muhammad Nafiz Abdul Haris.